Assalamualaikum dan apa khabar? Hazri Samsuri dan hari ini majlis ilmu kita ialah berkaitan dengan kenderaan kegemaran saya daripada jenama BMW, iaitu BMW R1250 GS. Jadi apa yang baru? Nadi dia, enjin dia. Enjin dia ialah enjin 1254 cc sejukan cecair LC, liquid cooled. Itu yang membezakan enjin R1200 LC dengan R1200 AC. Dulu air cooled, kemudian liquid cooled. Yang ini terbaru 1254 cc liquid cooled. Dan kerana itu ia juga datang dengan teknologi injap shift cam yang memberikan dia lebih penjimatan bahan api dan juga kadar asap yang kurang mencemarkan. Selain daripada itu, kuasanya juga ditingkatkan. Kali ini ia memberikan anda 134 kuasa kuda dan 143 Newton meter of torque, iaitu daya kilas. Transmisi gearbox tetap masih sama lagi, 6 speed, dan top speed dia ni lebih kurang 210 km sejam. Oh, tak laju. Bang, ini GS bang. Kalau anda berjiwa kelajuan, kau belilah S1000 RR. Okey. Yang ini ialah GS. Ada sebabnya kenapa ramai orang suka GS. Yang acah-acah tak suka bila start try motor ni, jual motor lama, beli yang ini. Yang ini ataupun yang 1200. Ya, kerana GS ni ada ciri istimewanya dan saya insya-Allah akan bawa anda bersama untuk kita mendalami dengan lebih ringkas lagi lah macam mana, kenapa ia ni dah jadi macam legenda untuk motosikal adventure. True to its tradition, suspension dia, tele lever di hadapan dan para lever di belakang. Dan ini yang menjadikan GS ini berlainan daripada motosikal-motosikal adventure yang lain. Cara dia ditunggang dan menunggang, cara feedback dia, suspension dia, dia bukannya khas untuk dibawa di track ke apa. Boleh, tapi taklah sharp sangat. Dia sebenarnya lebih untuk tunggangan santai, dan dalam bab santai inilah yang GS ini menang. Kerana ia betul-betul relax, betul-betul merehatkan minda anda. It is very smooth. Walaupun smooth, anda tetap boleh rasa apa yang berlaku pada tayar hadapan. Itulah magic dia tu ya. Dan untuk para lever di belakang memang nampak seksi lah. Kalau kita buang benda ni, anda akan nampak single sided swing arm belakang dia tu. Dan arm dia tu pun sebenarnya ialah shaft dia juga ya. This is the GS, dia memang akan gunakan drive shaft di belakang, tidak ada rantai. Now, daripada segi berat, yang varian 1250 ini sebenarnya lebih kurang 5 kg lebih berat daripada yang sebelum ini, daripada version 1200. Berat dia sekarang ni adalah 249 kg wet, maknanya dengan lengkap dengan bahan api apa semua. Varian dahulu 244 kg wet juga. Ya. Untuk R1250 GS ni anda dapat kunci. Tapi kunci ni sebenarnya hanya guna dia untuk buka panel dan juga untuk buka seat, ya. Bawah seat tu bolehlah simpan road tax ke apa ke. Tapi kunci ni paling bagus simpan dalam poket, sebab untuk startkan motor ni memang tak perlu guna kunci. Just tekan button kat sini lah. Dia dah start. Malah untuk buka tangki minyak pun dia pun menggunakan keyless juga. Maknanya kita kena tutup balik enjin ni. Dah siap dah buka. Tak payah guna kunci. Paling penting tak calar kat sini. Kita tak calar kat kawasan ni. Dan untuk mereka yang bertanya boleh pakai tank bag tak? Boleh pakai tank bag, tapi yang jenis ikat, kerana yang ini plastik, tak boleh lekat magnet. Dia menggunakan meter TFT yang bukan touch screen ya. Dan meter ni sama juga dalam F850 juga ya. Dan dia menggunakan mouse jenis
rotation knob kat sini ni. So semua button yang ada di sini tidak begitu complicated, sebenarnya senang. Riding mode ada sebelah kanan dan untuk suspension ESA di sebelah kiri ni. Okey. Dan ESA dia ni macam yang biasa, paling bagus dia ialah bila kita naik berdua, kita boleh adjustkan damping rate dia. Bila kita bawa pannier penuh barang pun boleh adjustkan. Jadi tak perlu guna spanner apa semua. Semuanya ada di sini. Dan menu sistem dia pun lebih kurang sama. Memang sama pun macam F850 GS yang dulu kita dah cuba. Ya. So itu dia layout dia. It's very basic, it's very simple. Although dia ada banyak gila function dalam ni. Dan saya sangat-sangat suggest kalau anda beli, bukalah buku manual ataupun jumpalah. Ada ke buku manual ni lagi kan? Ataupun jumpalah dengan salesman anda. Belajar cara menggunakan semua fungsi-fungsi yang ada. Sebab benda ni bukan murah. Atas RM100,000. Takkan kita tak nak guna fungsi-fungsi yang ada kan? Untuk brake pula, macam biasa setup dia. Disc 2 di depan dan 1 di belakang. Tapi kali ini untuk 1250LC ni, dia menggunakan brake, caliper dia tulis BMW, bukan lagi Brembo. Tapi di belakang masih Brembo, di hadapan dia dah tulis BMW. Mungkin dia faham masalah orang Malaysia di mana ramai orang curi caliper ni. Anyway, saiz roda depan 19, belakang 17. Tayar standard ialah Michelin Anarchy. Antara tayar yang okey lah dalam market ni. Di atas lebur raya, saya dapati GS 1250 ini memang jauh lebih berkuasa daripada 1200 AC dan berlebih power juga daripada 1200 LC. Daripada segi power delivery, maknanya dalam apa gear pun saya tetap ada tenaga untuk memotong ke, untuk apa ke. Jadi saya tak perlu drop gear banyak sangat. 6 gear dia, gear ke-6 dia tu ialah working gear. Maknanya saya boleh perah dan tetap ada kuasa yang keluar daripada enjin tu. Itu yang saya suka. Selain daripada tu, dia memang sangat smooth. Dan ramai yang kata, oh 1250 ni rasa ringan. Memang betul dia rasa ringan. Walaupun daripada segi fizikal, dia lebih berat 5 kilo daripada 1200 LC. Tetapi 1250 ni, mungkin kerana power delivery dia, torque dia, buatkan dia rasa sangat senang, sangat mudah nak bawa. Kita langsung tak terasa motor ini berat dia 240 kilo bila kita menunggang dia. Itu satu benda yang saya rasa bagus sebab bila jalan jauh, motor yang berat tu buat kita rasa penat lah. Yang ini tak. Yang ini saya boleh ride jauh tanpa rasa penat pun. Dan windscreen standard dia ni pun pada pendapat saya dah cukup untuk ketinggian saya 6 kaki tinggi. Seat dia sama tinggi, seat standard sama tinggi seperti 1200 LC. Jadi seperti biasa BMW memang ada option untuk rendah, untuk seat rendah, untuk lowering kit dan untuk mereka yang rendah lah kan. Okey. Dah cakap tak cukup inci kan mengajuk pula orang kan. Now, daripada segi pemanduan penunggangan sporty pula, yang itu pada pendapat saya memadai. Okey. Memang kita tak boleh bandingkan dia dengan model-model lain seperti RT ke apa ke yang itu lebih sporty. Yang ni I'm happy with how the bike rides. Saya tak perlulah macam nak corner laju-laju ke apa, tak perlu. Okey? Dan sensasi nak turun corner tu lebih pada GS kerana dia tinggi. Jadi walaupun slow, kita turun banyak, rasa macam hero je dah turun banyak. Walhal kelajuan dia taklah tinggi mana. Itu bagus pada saya sebab saya dah berusia sikit, taklah laju macam zaman dulu-dulu. Daripada segi keselesaan, memang fantastik gila seat dia ni. Saya tak terasa apa pun dekat punggung saya, melecet apa semua pun tak ada. Saya pakai riding gear saya yang biasa. Ada motor saya naik memang melecet dah lepas 2-3 jam. Yang ini, perfect. Memang sedap. Penggunaan minyak, jika saya tak bawa macam orang gila, insya-Allah saya dapat dalam 240 km. Tapi kalau bawa macam orang gila, bawah 200 km lah. Which is okey lah. Menurut kata BMW, minyak dia lebih jimat daripada yang lama. Now, untuk penunggangan off-road pula, ramai yang ingat motor ni boleh pergi Camel Trophy apa semua. Betul. Ramai yang nak bawa macam GS Trophy. Betul. Tapi realitinya tak. Setakat nak tunggang di denai-denai, nak naik bukit, rumput apa semua tu, okey, memadai. GS ni sebenarnya istimewa dia ialah dia santai. Dia santai, dia berkuasa, nampak gah dan juga dengan kelengkapan-kelengkapan untuk menunggang jauh touring. Inilah antara adventure bike yang serba boleh pada pendapat saya. Jadi,
dengan harganya yang melebihi RM115,000. Saya rasa ramai yang tak akan kata mahal. Ya. Terus terang saya cakap, ramai yang kata okey harga dia. Cuma masalah dia ialah stok. Tak ada stok motor ni. Satu dunia nak motor ni. Jadi bersabarlah anda ya. Cakap banyak tak guna. Kita ride motor ni. Itu saja daripada saya, Hazri Samsuri, dengan BMW GS ini. It is called the best ADV bike in the world by so many publication. Ramai yang kata ini motor ADV terbaik, dan saya tahu peminat-peminat brand lain sure akan kecam benda-benda ni. Tapi tak apa, daripada segi penjualan membuktikan GS ni memang sangat popular di seluruh dunia. Dan varian baru ni 1250, walaupun daripada luar sama macam 1200, saya kira prestasi enjin dia lebih daripada mencukupi untuk meyakinkan anda bahawa ini ialah generasi baru untuk BMW R1250 GS. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.